Baru-baru ini, seekor anak gajah mati dalam kemalangan di Jalan Raya Gerik Jeli. Ibunya dilihat cuba mengejutkan anaknya yang tidak lagi bernyawa. Satu momen yang bukan sahaja merobek hati sesiapa yang melihatnya, malah turut diratapi oleh seluruh rakyat Malaysia. Kesedihan yang terpancar pada wajah sang ibu itu bukan sekadar naluri haiwan, ia mencerminkan emosi yang dalam, hampir seperti manusia. Gajah bukan sekadar haiwan besar yang makan daun dan berjalan perlahan. Di sebalik tubuh gergasi mereka tersimpan satu dunia emosi, memori dan kecerdasan yang luar biasa. Nak tahu apa yang buat otak gajah begitu unik? Jom kita bongkar 7 fakta yang pasti buat anda kagum. Pertama, otak gajah adalah yang terbesar di kalangan haiwan darat, walaupun ia tidak sepadan otak manusia atau chimpanzi. Kedua, bahagian hipokampus mereka sangat luas, membolehkan gajah mengingati lokasi sumber air, individu lain dan laluan perjalanan dengan sangat tepat. Ketiga, gajah boleh hidup di antara 60 hingga 70 tahun dan otak mereka menyimpan maklumat sepanjang hayat termasuk pengalaman, hubungan sosial dan kawasan geografi. Keempat, mereka mampu mengecam suara dan bau gajah lain dalam jarak sejauh 1.5 km dan tahu membezakan antara ahli keluarga dan yang bukan. Kelima, mereka menunjukkan emosi terhadap rakan yang cedera atau mati, termasuk melawat semula tulang temuleng, menggali dan menutup bangkai perilaku yang sangat jarang dalam dunia haiwan. Keenam, walaupun otak mereka tidak sepantas manusia dalam menganalisis, ia merekod segala pengalaman dengan mendalam dan menyeluruh. Dan ketujuh, mereka boleh bercakap menggunakan gelombang infrasonik frekuensi rendah yang manusia tak dengar tapi boleh merentasi beberapa kilometer. Perlahan tapi tak pernah lupa. Dalam dunia liar yang kejam, daya ingatan dan kasih sayang adalah kekuatan terbesar mereka. Gajah bukan sekadar makhluk besar, mereka penuh perasaan, kebijaksanaan dan nilai keluarga yang luar biasa. Fakta mana paling buat anda kagum? Komen dan jangan lupa subscribe untuk lebih banyak cerita menarik.